Memperbanyakkan parkir bertingkat, terutama di kawasan perumahan antara fokus manifesto Barisan Nasional Wilayah Persatuan untuk menghadapi pelarian umum ke-14. Setiausaha Agong BN, Datuk Seri Tengku Anan Tengku Manso berkata, "Aku janji itu terkandung dalam manifesto bertemakan aspirasi rakyat agenda kami." Katanya manifesto BN berkenaan meliputi 5 teras iaitu wilayahku maju, wilayahku sejahtera, wilayahku selesa, wilayahku aman dan wilayahku ceria. Katanya pembinaan tambahan 30 km laluan pejalan kaki berbumbung termasuk perhatian bas dan teksi juga akan dibina yang beri keceriaan dan kesejahteraan kepada rakyat. Beliau yang juga pengurusi BN Wilayah Persatuan berkata demikian ketika melancarkan manifesto BN Wilayah Persatuan di Pusat Dayangan Dunia Putra PWTC hari ini. Dicapai melalui penambahan program kelas tambahan secara percuma dan pelbagai bantuan pendidikan kepada pelajar sekolah rendah dan menengah hingga ke peringkat pendidikan tinggi termasuk kelas-kelas agama, program tahfiz dan pendidikan moral.